Ada, tak buat post sebab mahal sangat. Orang ni macam ada princess punya ni. Princess punya crown. Ni? Oh, oh, cantik. Boleh ke pakai biskolo? Mama 99. Ya, nak putih ke? Jom, kita pergi tengok sana dulu. Jom, jom. Let's go, let's go. Kalau comel. Kita beli. Ya, yeah. Okey, ni ada mainan. Kita tengok baju dulu. Kat mana baju? Depan, depan. Tengok baju Haura dulu. Tengok ni, cantik kan kasut budak-budak. Ni, kasut ni. Beri jenama ni. Kat sini. Harga dia. Kalilah. $1 kali ni. 4.75 macam mana nak kira. Kira lah. Hot Wheels. Kat sini banyak Hot Wheels. Hot Wheels kat sini $1.15 je. Duit Malaysia. Kat Malaysia tak tahu kenapa mahal sangat. Orang kat sini ada banyak baju ni. Baju sejuk banyak nak? Banyak ni kat sini. Hai. Bukan, bukan Ross. Ni Burlington. Okay, masuk. Kita nak tengok baju ni. Baju sejuk kat budak kecil ni. Sebab dia... Yelah, kamulah. Dia pergi sekolah. Baju sejuk. Bye. Kami pun nak end dah ni. Sebab line, apa? Bateri tak duk. Bateri, Haru 7. Haru kena tengok 7 tahun. Bateri tak duk. Alah, comingnya. Penguin. Nak ambil. Haru suka penguin. Ya. Yeah. Islam ni, Haru suka. Berapa ni? $10, Haru. Negeri Asal Pinang. Ya, yeah, kena beli. Sebab dah sejuk sangat dah ni. Hari-hari dia pakai tangan panjang. Sebab tak tarik, tak boleh tahan. Sejuk kat sini. Haura tengok ni. Ni movie cerita tu. Anak sekolah, ya. Seorang je sekolah. Dia grade 1. Tak ada je 1 kat Malaysia. Tapi dia umur 6 tahun kena masuk grade 1 kat sini. Haura suka penguin ni. Ya. Ni apa ni? Nanti jaket tak ya. Tak mahu kita nak beli baju ni. Nanti tak muat nanti dalam beg. Kat mana ni? Di Burlington. Oh, kat sini dah jual baju ni. Sekali dengan selok ada jual orang kat sini. Kan? Okey lah. Yang main semua boleh. Baju ni sejuk kan? Takkan nak pakai baju tu? Okey. Okey, nanti kita live lagi, okey? Bye. Assalamualaikum. Nak cari-cari baju sekejap. Sekejap je. Alah ni ada Hello Kitty. Berapa tahun ni? 7 tahun. Ambil lah satu. Hello Kitty tapi warna ni. Tak sabar. Okay, bye. Assalamualaikum. Ya, malam dah. Dah maghrib dah. Tu kita nak cepat-cepat ni. Sekejap lagi. Nak balik semayang lagi. Okay, bye. Assalamualaikum. 7 tahun, kita tengok kat 7 tahun.